8? Tak tentulah, dapat 400 saya balik lah. Dapat 400 saya balik. Pukul berapa saya berehat? Okey. Kebiasaannya hari Isnin ni hari pertama bekerja. Saya punya hit target kebiasaannya pukul 2, pukul 3 petang dah dapat 400 daripada pukul 4 pagi. Hari Selasa memang susah. Dan hari Rabu memang susah. Saya ambil salah satu hari cuti. Okey, biasanya sekarang ni saya tengok trend hari Selasa agak laju. So hari Rabu saya cuti. Dan pukul berapa saya rehat? Pagi saya tak ada istilah sarapan. Saya tak ada istilah berehat. Betul-betul kalau saya lapar tidak. Saya akan, kalau macam saya lapar, saya akan berhenti dekat stesen minyak beli roti. Makan dalam kereta. Kalau nampak cendol tepi jalan, bungkus. Minum. Saya akan berehat bila masa saya berada di airport ataupun bila kalau in between saya dah dapat 300. Yes, saya akan berehat. Makan dalam masa sejam atau sejam setengah. So saya jalan balik. Kereta saya still running 24 hours. Tak ada stop. Kalau 9 jam, kalau saya rasa waktu tu saya tak ada rasa lapar, 10 jam direct saya akan kayuh. Kereta saya tak pernah berhenti, kecuali pergi berhenti kencing. Dan ada orang bertanya dengan saya, kereta akan bermasalah sebab running terlampau lama. Memang kereta kalau buat e-hailing memang akan ada masalah. Tapi macam mana cara kita nak handle masalah tu? Saya biasanya memang daripada awal, daripada start saya buat e-hailing, saya dah ada simpan RM3,000 dalam bank. Daripada saya buat tahun 2007, memang ada RM3,000 tu tak pernah usik sampai sekarang. Pasal apa? Bila ada problem engine kong ataupun gearbox kong, saya tak nak delay kereta. Estimate pun paling cepat pun, apa ni, paling lambat pun 3-4 hari. Saya tak nak delay kereta tu, bila dah rosak baru kita nak cari duit. Itu problem. So sebab tu saya cakap daripada awal, management duit kena penting. Kita buat full time. Macam saya masih lagi letak juga satu hari RM10 untuk tabung ASB saya, untuk tabung kereta saya. Masih lagi saya letak setiap hari RM10. So dengan cara tu kita tak akan ada masalah. Okay, lagi?